Assalamualaikum and hi everyone. Welcome back to Mira Kitchen. Hari ini saya nak share resipi sambal udang yang sangat simple dan sedap. Jom kita tengok bahan-bahan. Okey, untuk masak sambal udang, okey, kita perlukan 1 biji bawang merah saiz besar, okey. 1 biji bawang merah, saya potong asing ya. Bawang merah, saya potong bawang merah saiz kecil. Okey. Bawang putih 2 ulas. Okey. 1 kilo udang saiz sederhana. Cili kisar. Kat sini saya ada brown sugar, kalau anda nak guna plain sugar yang biasa pun boleh. Okey. Dan kicap pekat. So, jom kita start masak. Okay, first kita masukkan minyak dulu. Untuk sambal, minyak memang kena extra baru sedap. So, saya masukkan lebih kurang 3 sudu besar minyak masak. Okay. Kemudian, kita masukkan tunggu panas sekejap ya. Okey, sekarang kita masukkan bawang merah kecil yang kita potong tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang putih. Tumis sampai naik bau ya. Sambal udang ni sangat simple dan sedap ya. Tak payah susah-susah masuk macam-macam bahan. Kita masuk bahan yang kita masukkan bahan yang simple pun dah cukup untuk sedapkan sambal udang. Okey. Sekarang saya nak masukkan bawang saya ni dah layu eh. So, sekarang kita boleh masukkan cili kisar. Saya masukkan 1, 2, 3, 4. Saya masukkan 4 sudu cili kisar ya. So, saya nak masukkan garam sekarang. Sekarang saya nak masukkan udang ya. Anda lihat ya, kalau masa anda goreng udang ni, anda masak udang ni, okey. Kalau rasa macam tak cukup sambal, anda boleh tambah masa ni. Okey. Bagi saya dah cukup memadai. Okey. So, kita biarkan dia masak sekejap. Okey. Saya biarkan masak lebih kurang dalam 2-3 minit. Okey. Udang kita tak perlu nak masak terlalu lama ya. Okey, sekarang kita masukkan bawang merah besar yang saya potong tadi, okey. Kalau anda tak suka bawang merah terlalu banyak, anda boleh kurangkan. Okey. Push. Sekarang kita masukkan gula. Saya masukkan 1.5 sudu gula. Okey, 1.5 sudu makan gula. Okey. Okey.
Sekarang kita masukkan sedikit sahaja, dalam satu sudu kecil sahaja, kecap pekat. Okey, sikit cukup. Ini adalah untuk bagi extra kick dekat sambal kita and bagi colour sambal kita pun cantik. Okey, sikit cukup. Kicap ni optional eh. Kalau anda tak suka, tak payah masuk. Okey. So, kita masukkan sikit je untuk bagi colour yang cantik untuk sambal tu dan bagi extra kick untuk sambal kita. Ya. Yeah. Okey, so sekarang kita biarkan minyak tu naik ke atas ya. Tunggu sambal pecah minyak. Okey, sambal saya dah masak. Kita boleh padamkan api sekarang. Sangat mudah ya. Dah siap. Sangat mudah kan? Sila try ya. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Tata. Bye.